Badang namanya rajin sekali, hidup bertuan mengabdi diri, terukah hutan rumah menjadi. Tersebutlah kisah di negeri saya. Seorang tokoh termasyhur yang bernama Badang. Badang seorang hamba yang bekerja dengan seorang tuan tanah yang kaya raya. Dia sangat rajin bekerja. Badang melakukan berbagai-bagai tugas yang disuruh oleh tuannya. Dari pagi hingga petang. Dia akan menebang pokok, menebas semak samun dan membersihkan kawasan hutan untuk dijadikan rumah atau tempat menanam padi. Sehari suntuk dia bekerja. Petang hari barulah dia pulang ke rumah tuannya untuk berehat. Pada suatu petang, Badang pulang ke rumah lebih awal kerana kerjanya sudah diselesaikan. Dia mahu memasang lukahnya di sebatang anak sungai yang berdekatan dengan rumahnya. Dia berharap dapat menangkap seekor dua ikan untuk dibuat lauk. Setiap hari ke sungai pergi, memasang luka, mencari rezeki. Kecewanya hati tidak terperi, lukahnya kosong setiap hari. Keesokan harinya, Badang singgah di sungai untuk melihat lukahnya. Alangkah kecewa hatinya apabila melihat lukahnya kosong. Tidak ada seekor ikan pun yang dapat ditangkap. Yang anehnya, terdapat banyak tulang-tulang ikan berselerakkan di atas tanah. Aku percaya, tentu ini semua tulang ikan yang terperangkap dalam luka aku ini. Tetapi, siapakah yang memakannya pula? Tanya Badang penuh keharanan. Matanya memandang di sekeliling kawasan itu. Badang tidak berputus asa. Dia memasang lukahnya semula. Pada hari esoknya, Badang singgah sekali lagi di sungai itu. Tetapi, sekali lagi dia mendapati hal yang sama berlaku. Lukahnya kosong, tetapi tulang-tulang ikan berselerakkan di tebing sungai. Ada binatang yang makan ikan-ikan di dalam lukaku ini. Aku akan intip gerak-geriknya. Aku akan ajar dia cukup-cukup, kata Badang dengan perasaan marah. Keesokan harinya, pagi-pagi lagi, Badang telah sampai di kawasan sungai itu. Dia menyusup masuk ke dalam semak dan bergerak berhati-hati. Setibanya di balik sebatang pokok yang tidak jauh dari lukanya, Badang berhenti dan bersembunyi. Dia ingin mengintai siapakah yang memakan ikan-ikannya. Lama Badang menunggu, tetapi tidak ada apa-apa yang berlaku. Badang sabar menunggu. Nyamuk dan agas tidak dia hiraukan. Di tangannya dia menggenggam hulu parang yang akan digunakan
untuk menyerang pencuri ikan-ikannya itu. Tiba-tiba, Badang ternampak sosok satu lembaga aneh bergerak-gerak dan timbul dari balik semak sanun di seberang sungai itu. Lembaga itu menuju ke arah tempat Badang memasang lukanya. Badang mengintip mencari puncak, bertemu hantu hodohnya rupa, direntapnya janggut sekuat tenaga. Hantu menggeletar merayu nyawa. Badang yakin lembaga itu ialah seekor hantu air. Rupanya memang menakutkan. Lembaga itu berwajah hodoh, berambut dan berjanggut panjang. Matanya merah menyala seperti bola bola. Hantu air itu mengangkat luka yang Badang pasang. Setelah menggoncang-goncang luka itu, dia memakan semua ikan di dalam luka itu. Tulang-tulang itu pula diludahkan ke atas tebing sungai. Kelakuan hantu air itu membuat Badang marah. Badang berlari keluar dari tempat persembunyiannya ke arah hantu air yang sibuk makan itu. Sebilah parang ada di tangannya. Sepantas kilat, Badang mencapai janggut hantu air itu. Direntap-rentapnya janggut hantu air itu sekuat-kuatnya. Parang yang di tangan kanannya diacung-acung ke arah hantu air itu. Aku akan tamatkan riwayat kau, tempik Badang dengan marahnya. Melihatkan Badang yang bersungguh-sungguh hendak mengambil nyawanya, hantu air itu menggeletar ketakutan. Tolonglah, jangan ambil nyawa aku, kasihanlah aku, rayu hantu air itu. Engkau curi ikan-ikan dalam luka aku. Memang patut engkau menerima hukuman, bentak Badang. Badang menyentak-nyentak janggut hantu air itu sekali lagi. Kalau engkau tidak menghukum aku akan memberi apa-apa yang engkau minta. Jangan cuba menipu aku, balas Badang. Percayalah, aku boleh memberi apa-apa sahaja yang engkau minta, tapi tolonglah lepaskan aku. Badang berfikir sejenak. Tangan kirinya masih memegang erat janggut hantu itu. Bolehkah engkau jadikan aku kuat dan gagah? Sudah tentu boleh, jawab hantu itu. Aku akan penuhi permintaan engkau. Tapi ada syaratnya. Apakah syaratnya? Tanya Badang. Engkau harus makan muntah aku. Selepas makan muntah aku, engkau akan menjadi kuat dan gagah. Hantu berjanji penuhi minta. Badang meminta kuat tenaga. Disuruh hantu makan muntahnya. Badang ikutkan dengan rela. Badang amat terkejut.
dia tidak dapat membayangkan dirinya memakan muntah hantu air itu. Namun, dia bertekad untuk mencuba. Baiklah, kalau begitu, engkau muntah sekarang. Biar aku makan muntah engkau itu. Tapi, awas, jangan sekali-kali engkau menipu aku. Badang memberi amaran. Hantu itu mengangguk-angguk, lalu terus muntah tanpa henti-henti di atas pelepah daun pisang yang disediakan oleh Badang. Muntahnya sangat banyak. Badang memerhatikan hantu itu tanpa mengelipkan matanya. Sebaik-baik sahaja hantu itu berhenti muntah, Badang mulalah memakannya. Tangannya masih memegang erat janggut hantu itu. Setelah melihat Badang selesai makan muntahnya itu, hantu itu pun berkata, "Lepaskanlah aku. Aku telah membuat engkau kuat." "Tidak," jawab Badang. "Walaupun aku habis makan muntah engkau, itu belum lagi bererti aku sudah jadi kuat dan gagah. Kalau engkau tidak percaya, kau boleh menguji kekuatan baru itu sekarang juga," jawab hantu air itu. Mendengarkan kata-kata hantu air itu, Badang pun menolak sebatang pokok besar. Dengan mudahnya pokok itu tumbang. Badang kagum dengan kekuatannya itu. Kemudian dia mencabut beberapa batang pokok yang lain. Ternyata semua pokok itu dapat dia cabut dengan mudah. Lepaskanlah aku, rayu hantu air itu. Badang memandang hantu air itu, lalu melepaskan janggut hantu air itu. "Baiklah, engkau boleh pergi sekarang. Terima kasih. Tetapi, lain kali engkau jangan mengganggu luka aku lagi, ya." Hantu itu pun pergi dari situ dengan segera. Badang tersenyum gembira. Sungguh ajaib kekuatan Badang, teranglah sudah kawasan hutan. Tuannya kagum, lalu bebaskan, hidup merdeka Badang